My Angkasa Az-Zahra Sendirian Berhad Puan pertama kali akan memperkenal skim rumah sewa milik atau dikenali sebagai Rent to Own RTO bagi membantu pemilikan kediaman dalam kalangan pejabat awam. Pengarahnya Muhammad Syahrul berkata inisiatif berkenaan menawarkan 379 unit kediaman Menara B dan C Datuk Jelatik di Bandaraya Kuala Lumpur. Pejabat awam yang gagal mendapat kelulusan pinjaman institusi keuangan, tanggungan yang tinggi dan mempunyai masalah pendepositan layak memohon rumah sewa milik ini. Skim baru itu akan dilancarkan dalam masa 4 bulan selepas kriteria pemilikan rumah ditetapkan oleh pihaknya. Beliau ditemui media selepas majlis menandatangani rakan perniagaan Datuk Jelatik di Ibu Negara. Turut hadir Menteri Besar Selangor Aminuddin Syahri yang menyaksikan pementeraian perjanjian di antara Datuk Corp International Sendirian Berhad dan My Angkasa Az-Zahra Sendirian Berhad.